seorang bekas pegawai kanan Angkatan Tentera Malaysia ATM bergelar Datuk dan seorang pengarah syarikat pembekal direman 3 hari bermula hari ini. Ia bagi membantu siasatan berhubung tuntutan palsu projek naik taraf jalan raya di pedalaman Sarawak. Perintah reman itu dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Magistrate Putrajaya Siti Roslizawati Muhammad Zanin. Menurut sumber Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, kedua-dua suspek lelaki masing-masing berumur 62 dan 56 tahun itu ditahan di ibu pejabat SPRM Putrajaya kira-kira pukul 5 petang dan 11 malam semalam ketika hadir memberi keterangan. Tuntutan itu membabitkan pelaksanaan 10 projek jalan negeri di pedalaman Sarawak di bawah Kementerian Pertahanan yang bernilai lebih 800 juta ringgit. Ia membabitkan projek pembinaan jalan menghubungkan beberapa bandar kecil di Sarawak seperti Kapit, Bakelalan, Belaga dan Limbang yang dikenali sebagai projek jiwa murni di bawah kementerian berkenaan yang dianugerahkan kepada syarikat itu sejak tahun 2010 hingga 2016. Tiga sekeluarga